Okey, temu lagi. Kali ini England Tennis Classic, England Cup lah. Jumpa lagi dengan Maria Sharapova, semua keketat. Tengok kali ini dia boleh bagi apa? Bagi cabaran atau tidak. Tengok sama dia boleh kembali ke maruah dia daripada sebelum ni. Sebelum ni dia kalah dalam masa European Open. Kalah dengan teruk sekali. Ultimate Star. Ultimate Star lah sangat. Okay. Yeah, dah slow kan. Sama je lembik. Ingatkan hebat lah. Memang tak berbalas lah jawab ni. Menang mudah lagi lah jawab ni. Sharapova tu sir. Muka ketat tu sir. Bagi bola mudah. Come on, come on, come on. Dah takut lah tu. Yeah. Tak ada cabaran. Out. Woi, dia boleh ambil. Hebat. Out. Sudah. Suka dengar, tak apa. Habislah. Ambil. Oh, yo. Okey lah, ada sedikit cabaran. Tapi dah last minute. 2 pukulan menang. Pukulan kemenangan. Nah. Condition habis. Ni pada penuh tu. Congratulations on your victory. A new item has been added to the catalog. Racket bentuk love. Bapak beli.
Tennis hero. Congratulations, you achieve a new rank. New gear has been added to the kit catalog. Final season. Okay, nanti final season. Final round. Kita rakam lagi.